Pekerjaan dan peningkatan kemahiran pekerja kekal hangat dibahaskan pada hari kedua perbahasan Belanjawan Negara di Parlimen hari ini. Para anggota Parlimen menggesa agar lebih banyak sokongan diberikan kepada mereka yang mungkin terlepas daripada jaringan bantuan. Ini termasuk menggalak pengambilan pekerja warga tua, memperkasakan golongan pekerja bergaji rendah serta menyelaraskan latihan bagi syarikat-syarikat kecil dan sederhana SME demi meningkatkan daya penghasilan. Keprihatinan utama yang dibangkitkan adalah soal pekerja berumur di tempat kerja. Walaupun sudah ada geran dan sokongan gaji boleh menggalak syarikat-syarikat mengambil para pekerja lebih berusia, perubahan minda adalah penting. Oleh itu, sesetengah AP mencadangkan agar pendapatan isi rumah digunakan dalam menentukan bayaran bagi skim pendapatan tambahan daya kerja WIS, bukan pendapatan individu. Household-based WIS would provide a higher monthly payout to lower-income households with more dependents. This will be a more holistic approach to take into account the overall financial situation of a household. Essential workers need the help most, but they have the least time and capacity to navigate their eligibilities and to apply for the various schemes. Forward to the anti-discrimination legislation to be unveiled later this year. The various stakeholders involved have rightly identified age discrimination as something to be tackled. To make the legislation more effective, it should permeate the entire human resource process. Dengan keperluan pekerjaan terus berubah-ubah, para AP juga menggesa agar para majikan melabur dalam latihan pekerja tanpa rasa takut bahawa pekerja berkenaan akan berhenti. Lantaran itu, ada AP yang mendesak agar syarikat-syarikat kecil dan sederhana SME meluaskan lagi skop sumber manusianya melewati peranan pentadbiran saja. Sebaliknya, mereka boleh berperanan sebagai rakan niaga yang menyokong keperluan korporat dengan lebih baik lagi. We need to examine how can HR act as in-house career advisors. With enhanced SkillsFuture funding, the challenge is to ensure that employees, while in their jobs, can identify and acquire new skill sets aligned with corporate objectives. To do this, HR roles, particularly in our SMEs, will need to be broadened. Dalam usaha membantu para pekerja lebih dewasa, AP Heng Chee yang juga Timbalan Setiausaha Agung NTUC menggesa agar usia persaraan dan pengambilan semula pekerja dinaikkan menjelang 2026. Ini bagi memastikan agar golongan tersebut boleh terus bekerja dan ada simpanan bagi usia persaraan selagi boleh berbuat demikian. Older workers worry about age bias in several areas, namely access to training, the availability of flexi work arrangements so that they can continue working while seeing to care needs and fair consideration as job seekers after being displaced. Empirical research suggests that these fears about age bias have basis and it requires tackling. Dewan juga mendengar pengumuman bahawa Institut Pekerjaan dan Daya Kerja I2I NTUC akan ada fungsi baru mulai 1 April ini, iaitu menawarkan penempatan kerja dan bimbingan kerjaya di pusat-pusatnya di seluruh Singapura. With more strategically located career and job services touchpoints across Singapore, NTUC's E2I will bring personalised career coaching, job matching and skills upgrading services closer to the individuals in the heartlands and help all Singaporeans across diverse work types island-wide to find better employment and employability. Dan turut bangkit berucap ialah Datuk Bandar CDC Tenggara dan Anggota Parlimen bagi Ihwal Buruh Encik Fahmi Aliman yang menekankan perlunya sokongan bersasar khususnya bagi golongan bergaji rendah. Beliau memberikan kemaskini berhubung usaha-usaha yang dilakukan M-Kuasa 3. Dalam rangka kerja M-Kuasa 3 bidang tumpuan 4, kami akan terus melibatkan masyarakat Melayu Islam yang bertujuan untuk merapatkan pekerja dengan peluang-peluang pekerjaan dan kebolehpasaran mereka, meningkatkan keupayaan mereka melalui peningkatan kemahiran dan pembelajaran sepanjang hayat dan mendekati segmen pencari pekerjaan yang berbeza-beza. Pada peringkat mikro pula, kami sedang menyasarkan kumpulan tertentu iaitu pekerja platform, kaum wanita, pekerja matang
dan para belia melalui pameran kerjaya, bengkel yang dianjurkan dan sesi perundingan. Platform ini bertujuan untuk menggalakkan peluang kerjaya dan latihan, meluaskan lagi pemahaman mereka tentang pekerjaan dan kemahiran yang sering diperlukan dan untuk mengakses peluang-peluang pekerjaan dalam sektor yang semakin berkembang. Dalam pada itu, Timbalan Perdana Menteri Heng Chee pula menekankan Singapura mesti melakukan perubahan struktur dasar demi terus mengembangkan ekonomi dan perusahaannya. Beliau memberitahu Dewan untuk terus berkembang maju, pemerintah mesti bekerjasama dengan pelbagai pihak berkepentingan seperti para pengkaji, sekolah-sekolah dan syarikat-syarikat untuk mengembangkan ekosistem penyelidikan, inovasi dan perusahaan. DPM Heng menambah pertumbuhan ekonomi Singapura kini sudah matang dan kekangan sumber seperti buruh, tanah dan karbon mula terasa. But with our aging demographics, labour force growth is shrinking quickly towards zero. So we must therefore find ways to double down on productivity-driven growth. And even as we invest in strengthening productivity, such as growing depth in certain industry, it is impossible to match the scale and size of larger economies. Para AP juga menggesa lebih banyak dilakukan untuk mengurangkan jurang antara syarikat-syarikat kecil dan sederhana SME dengan syarikat-syarikat yang lebih besar. Menurut mereka, tender pemerintah yang boleh dijadikan lebih inklusif supaya SME boleh ikut serta. Juga sebahagian daripada dana untuk melaksanakan AI juga boleh diketepikan buat SME. We all know it's not easy for our SMEs to do R&D and incorporate AI development into their enterprises on their own due to their smaller sizes and resource constraints. They need government support for funding and collaboration with researchers and universities, as well as partner companies upstream and downstream. Otherwise, the digital divide between SMEs and MNCs will become wider. Para AP turut membincangkan perlunya meringankan beban dan menyokong mereka yang paling terkesan daripada tekanan kos sara hidup. On tackling inequality, aside from what specialists with an economics background tell us, I can only express what my constituents say and feel. If the public sees a gap in the information, then public agencies should, within reason, fill the gap with correct information rather than say that there is no need to fill the gap. Our social policies can only come to life when, at the last mile, we deliver them with a genuine and determined desire to uplift, with a care and concern deserving of a fellow brethren with a shared Singapore identity, and a genuine belief that the vulnerable, having played a card of less privileged circumstances in life, deserve to succeed too. Sektor jagaan kesihatan Singapura berhasil mengembangkan jumlah bakat karyawan kesihatan bersekutu seperti ahli terapi pertuturan dan juru audiografi menerusi ganjaran lebih baik dan rancangan pembangunan kerjaya. Menjawab pertanyaan di Parlimen mengenai cara mengkalkan bakat sedang keperluan jagaan kesihatan negara semakin berkembang, Setiausaha Parlimen Kanan Kesihatan Rahayu Mazam berkata pemerintah sedang mendampingi golongan pekerja tersebut untuk memahami cabaran yang mereka hadapi. Cik Rahayu berkongsi jumlah karyawan kesihatan bersekutu yang berdaftar di Singapura meningkat 25% sejak 2019 kepada 7,500 orang pada tahun lalu. Kadar berhenti kerja bagi pekerja sedemikian dalam sektor jagaan masyarakat merosot sekitar 6%. Kadarnya dalam sektor jagaan kesihatan awam bagaimanapun naik 4%. Part of it is really salaries and the standing of some of these professions within the community. I think over time we've learned and we've also been engaging these professions to understand what are some of their challenges, what are some of the workplace issues that they may be facing. And so these are things that will inform us as we have these discussions moving forward with the HPs in enhancing the profession, in making them also part of the larger ecosystem as we transform our healthcare sector. Cik Rahayu menambah bahawa pemerintah sedang bekerjasama dengan institusi-institusi pengajian tinggi untuk meningkatkan bakat tempatan dalam sektor itu. Ia termasuk menggandakan pengambilan pelajar dalam kursus-kursus berkaitan sepanjang 10 tahun lalu. Selain itu, ada juga program pertukaran kerjaya ke bidang tersebut bagi para pekerja pertengahan kerjaya.
Mendengar saranan daripada para anggota Parlimen, Cik Rahayu juga memberi jaminan lebih banyak usaha akan dilakukan untuk mempersiapkan pekerja-pekerja itu untuk menyertai bidang pertumbuhan baru dalam sektor tersebut. Menjelang tahun 2026, sebuah kampus baru yang menempatkan 2 sekolah pendidikan khas di Ang Mo Kio dijangka mula dibuka. Kampus bersama bernilai $92 juta ini untuk pelajar berkeluaran khas daripada Sekolah Agensi Khidmat Sosial APSN, Chaoyang dan Tanglin. Acara pecah tanah pembinaan kampus itu hari ini dihadiri Perdana Menteri Lee Hsien Loong yang menyatakan ini antara usaha membina masyarakat lebih inklusif. Kampus baru itu akan menawarkan tempat untuk 400 pelajar peringkat rendah dan 350 pelajar peringkat menengah. Menurut APSN, kampus bersama ini akan memudahkan peralihan yang lancar dari pendidikan sekolah rendah ke sekolah menengah. Kelas di kampus baru ini dijangka diadakan mulai Januari 2026, tepat bersempena ulang tahun ke-50 APSN. Ia akan dilengkapi dengan kemudahan pendidikan kejuruan seperti hortikultur, F&B dan runcing. We will have a mini supermarket, right? With cash register and all that, and we have a kitchen close to industrial, not really industrial kitchen, right? And we also have mock-up hotel accommodation facilities.